Terima kasih Yang di-Pertua. Terima kasih Yang Berhormat. Untuk makluman Dewan, saya ucapkan tahniahlah kepada pihak kementerian kerana telah menaikkan bantuan BKK kanak-kanak sehingga maksima RM1,000 sebulan satu keluarga. Dan sebenarnya kenaikan ini bermula tahun 2021 semasa Paguh, Yang Berhormat Paguh menjadi Perdana Menteri. Dan soalan tambahan saya, bagaimanakah kerajaan merancang untuk mengintegrasikan cadangan UNICEF ini ke dalam dasar-dasar sedia ada untuk memastikan setiap kanak-kanak di negara kita mendapat penjagaan yang berkualiti dan menyokong perkembangan mereka secara holistik walaupun kos sara hidup terus meningkat dan drastik? Dan bolehkah Menteri kongsikan langkah-langkah konkret yang sedang diambil untuk meningkatkan akses wanita kepada pendidikan, latihan kemahiran dan sokongan keusahawanan seperti yang digariskan kalau di Kelantan di bawah dasar wanita solehah Kelantan? Minta penjelasan. Terima kasih diucapkan kepada Yang Berhormat daripada Rantau Panjang di atas soalan tambahan berkenaan. Dan saya ingin mengucapkan tahniah jugalah kepada negeri-negeri yang membangunkan dasar yang berkaitan, yang selari dengan dasar yang dibuat di Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat juga. Dan dasar ini adalah satu dasar yang menyeluruh, meliputi semua kanak-kanak di Malaysia, dan matlamat utama dia adalah untuk memastikan supaya kanak-kanak di Malaysia ini memiliki tahap kelangsungan hidup, perlindungan, perkembangan dan penyertaan yang turut merangkumi aspek kesihatan, pendidikan, keselamatan dan kebajikan yang terlebih terjamin. Dan untuk makluman Yang Berhormat juga, KPWKM sebenarnya sedang membangunkan sebagai tambahan dan penambahbaikan Pelan Tindakan Dasar Kanak-Kanak Negara. Dan pelan ini mengambil kira semua aspek, dan saya percaya Yang Berhormat dulu adalah Timbalan Menteri di sini dan juga arif mengenai perkara ini. Dia mengambil kira aspek pencegahan, pembangunan, dan yang paling penting adalah dianya selari dengan konvensyen mengenai hak kanak-kanak. Dan apa ni, cadangan yang Yang Berhormat Paya Besar nyatakan tadi juga memerlukan penelitian yang rapi. Dan dalam konteks kesejahteraan kanak-kanak di negara ini, kerajaan sebenarnya mahu memberi yang terbaik demi kepentingan kanak-kanak tersebut. Dan langkah konkret yang Yang Berhormat tanyakan tadi, kita nak maklumkan kementerian memang sentiasa committed Yang Berhormat untuk meningkatkan akses kepada wanita, tak kiralah dari segi sosial, pendidikan dan juga ekonominya. Dan perkara ini diterjemah melalui penggubalan dasar wanita seperti yang saya katakan dalam jawapan saya sebentar tadi. Dan dasar ini kita sasarkan untuk melahirkan wanita yang berilmu, berwawasan dan mempunyai daya kreativiti dan inovasi seperti yang kita hendakkan. Tidak kira sama ada mereka ini di bandar ataupun di luar bandar. Sebenarnya banyak usaha berterusan yang dilaksanakan di bawah kementerian dengan pelbagai pihak. Sebab tu kita perlukan bantuan daripada dan juga kerjasama daripada dan penglibatan dan komitmen daripada semua kementerian, semua agensi, daripada negeri-negeri dan juga daripada pihak swasta. Terima kasih.